Okey, inilah dia perancangan saya nak bercuti lah. Saya nak simpan RM200 eh. What? Cukuplah kalau nak tidur dekat-dekat sini je. Jangan ingat COVID dah tak ada bang eh. Selamat datang ke Saif Studio. Jangan lupa untuk subscribe, tekan butang lonceng, like, komen dan juga share. Terima kasih. Assalamualaikum. Okey, kali ni saya nak share satu apps dipanggil MAE, yang mana korang boleh create tabung ataupun korang boleh menabung dengan syarat korang kena ada online banking My Bank to You. Okey, macam mana korang nak mulakan menabung dengan apps MAE ni? First korang kena linkkan My Bank to You korang dengan apps MAE ni lah. Untuk linkkan My Bank to You korang, korang kena tekan mana-mana function dekat dalam MAE ni. Nanti dia akan keluar macam ni eh. So bila dia keluar macam ni, korang pilih yang sebelah kiri ni lah. Korang masukkan username My Bank to You korang dan korang tengoklah adakah gambar dan fasa keselamatan ni adalah yang korang punya lah macam biasa, dan lepas tu korang masukkan password korang. Okey, step seterusnya korang kena masukkan 6 digit pin number lah. Korang pilih lah pin number apa pun, yang penting korang senang ingat lah. Lepas tu masukkan sekali lagi pin number ni. Kalau telefon korang boleh gunakan Face ID, korang gunakanlah Face ID eh. Kejap, abang nak tunjuk muka dekat Face ID ni. Okey, seterusnya korang kena verify phone number korang. Korang klik yes, proceed, dan satu one time password akan dihantar ke nombor phone korang lah. Korang masukkanlah one time password tu dekat sini. Okey, dekat sini korang type lah nama korang lah. Nama panggilan pun boleh je, tak ada masalah eh. Lepas tu dekat sini korang pilih lah mana akaun yang korang biasa gunakan untuk aktiviti harian korang lah eh. Lepas korang pilih, korang boleh klik continue. So sekarang setup dah successful, korang boleh klik done lah. Untuk buat tabung, korang klik more dekat bawah ni. Korang tengok dekat sini ada tabung, korang klik tabung ni. Lepas tu korang klik create tabung. Korang pilih tujuan korang untuk create tabung ni. Macam saya nak pergi jalan-jalan, jadi saya pilih travel lah. Dekat sini korang boleh namakan lah apa nama tabung korang suka hati korang lah nak letak apa pun boleh . Yang ni korang pilih lah berapa target duit korang nak ada . Macam saya nak 200 je, so saya masukkan 200 je lah . Okey, so dekat sini korang pilih lah bila dan berapa hari bulan korang nak start menabung . Kalau gaji korang 24, korang pilih lah 25 . Lepas pilih, korang klik continue. Lepas tu korang pilih lah pula bila duit korang tu nak cukup. Kalau tarikhnya dekat, bayaran bulan-bulan korang akan tinggi lah. Tapi kalau jauh, dia akan potong sikit-sikit lah . Okey, lepas korang set, korang klik continue. Dekat sini korang boleh tengok apa nama tabung korang, bila korang kena start bayar dan bila tabung korang akan penuh. Okey, dekat sini korang kena linkkan akaun korang lah. Nanti bila tabung korang dah penuh, korang nak duit tu masuk ke akaun mana. Jadi korang pilih akaun yang korang nak lah . Dah siap, korang boleh klik continue. Okey, so korang boleh tengok dekat sini lah berapa jumlah yang korang kena bayar sebulan . Dekat sini korang boleh pilih juga sama ada korang nak bayar setiap minggu ataupun setiap bulan. Jadi korang boleh pilih dekat sini . Untuk pastikan tabung korang ni penuh, korang biarkanlah pastikan tick dekat auto deduction ni. Dia akan tolak secara automatik dari akaun korang lah . Yang dekat bawah ni, korang pilih lah duit korang tu nak ditolak daripada akaun yang mana satu . So dah siap semua, korang klik create tabung. Macam biasa, satu OTP akan dihantar ke nombor phone yang korang daftarkan. Jadi korang masukkan nombor OTP tersebut. So, okey, tabung korang dah berjaya lah. Korang boleh klik done. Dan dekat sini korang boleh tengok lah progress tabung korang. Untuk lebih detail, korang boleh klik dekat view more detail ni . So, korang tunggulah duit korang penuh dan duit itu akan automatik masuk ke akaun korang. Kan? Okey, terima kasih kerana menonton. Kalau korang rasa video ni membantu,
Jangan lupa tekan subscribe, tekan butang lonceng, like, comment, share. Terima kasih. Assalamualaikum.